Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul pada malam yang bahagia ini untuk kita meneruskan pengajian dalam kitab Minhajul Talibin karangan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab ini pengampunan bagi segala dosa, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikannya sebab ini keselamatan bagi kita daripada segala bala, daripada segala wabak, daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan rumah ini sebab barakah dan menjadikan penghuni-penghuninya daripada ini golongan ini salihin, dan memberikan kepada mereka sebaik-baik ini pahala atas apa yang mereka kedepankan bagi kita dapat mengadakan pengajian ini. Dan mudah-mudahan Allah bukakan bagi kita semua insya-Allah kefahaman dalam agama dan taufik dan hidayah dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya, dan mematikan kita dalam husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Maka kita masih berada dalam perkara-perkara yang membatalkan wudu. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan memegang kemaluan dengan telapak tangan. Ini adalah perkara ini yang keempat yang Al-Imam An-Nawawi ini menyebutnya, yang mana beliau mengatakan masu qubulil adami, yakni memegang al-qubul. Seperti mana saya mengatakan yang dimaksudkan dengan qubul adalah kemaluan di bahagian depan, tetapi apa yang dimaksudkan sebenarnya adalah qubul dan dubur, yakni dia adalah kemaluan bahagian qubul dan juga kemaluan bahagian dubur. Cuma kita ada khilaf seperti mana kita mengatakan berkenaan dengan dubur, betul ke tidak. Tetapi pendapat yang mu'tamad dalam mazhab, kita tidak membezakan sama ada qubul ataupun dubur. Yakni maksudnya kalau sekiranya seseorang itu memegang kemaluannya ataupun kemaluan orang lain dengan telapak tangannya, dan kita juga telah mengetahui apa yang dimaksudkan dengan telapak tangan, maka batal wudu'nya berdasarkan dengan hadis-hadis Nabi SAW. Seperti mana antum akan mendapati hadis tersebut dalam Mughnil Muhtaj, begitu juga dalam Kanzul Raghibin dinukilkan hadis ini tersebut. Berkenaan, dan kita juga membicarakan berkenaan dengan kalau kemaluan itu dipotong, adakah batal ke tidak. Jawapannya batal kalau sekiranya kemaluan itu zahir. Tapi kalau sekiranya kemaluan itu sudah tidak zahir, maka ia tidak membatalkan wudu. Jadi ini adalah sikit sebanyak apa yang kita membicarakan pada pengajian yang lepas. Dan berkenaan dengan dubur juga Al-Imam An-Nawawi dia menerangkan dengan agak terperinci sedikit. Dia mengatakan yang dimaksudkan adalah halqatu dubur. Yang dimaksudkan dengan dubur adalah halqa, yakni maksudnya bulatan dubur. Adalah yang dimaksudkan adalah bulatan dubur. Apa yang lebih daripada bulatan dubur tidak membatalkan wudu. Apa yang lebih daripada bulatan dubur ia tidak membatalkan wudu. Begitu juga farju bahimah tidak membatalkan wudu. Satu orang memegang kemaluan binatang misalan, maka ia tidak membatalkan wudu, sebab ini bukan mahal syahwah. Tidak ada kelazatan bagi kita mengatakan memegang kemaluan haiwan. Dan ibrah ni seperti mana kita mengatakan dia adalah bagi orang yang salimatut taba'. Ini yang digunakan oleh fuqaha kita. Salimatut taba' ini maksudnya dia biasa, orang yang biasa, bukan orang yang misalan ada sebahagian orang, na'udzubillah, mereka ada sikit kita mengatakan syahwat yang agak luar biasa sedikit. Hatta dengan haiwan pun mereka boleh menimbulkan syahwat. Tapi ini adalah benda yang kita mengatakan bukan menjadi kebiasaan bagi manusia. Selepas itu juga kita membicarakan tentang kemaluan bagi orang yang sudah meninggal dunia. Kita tidak membezakan orang yang sudah meninggal dunia ataupun orang yang sedang hidup, maka tetap wudu menjadi batal. Begitu juga dengan budak kecil. Dan mahal jab, ini semua kita membicarakan. Mahal jab ini maksudnya satu orang yang kemaluan zakarnya dipotong, maka tempat yang mana biasa zakarnya ada itu, maka batal wudu kalau sekiranya dia memegangnya. Dan juga zakar yang asyal, yang tidak berfungsi. Begitu juga dengan memegang dengan tangan yang tidak berfungsi, seperti orang yang paralyzed, misalnya tangannya, maka tetap wudu menjadi batal fil asah. Yang seperti mana kita mengatakan muqabil asah, ia tidak membatalkan wudu. Muqabil asah maksudnya tidak membatalkan wudu bagi semua,
memegang kemaluan si mati tidak membatalkan wudu, memegang kemaluan yakni budak yang kecil tidak membatalkan wudu, memegang mahal jab tidak membatalkan wudu. Ini yang dimaksudkan ini muqabil asah. Maka dia balik ini kepada apa yang disebutkan yakni sebelum sebelumnya. Taib. Jadi insya-Allah selepas itu yakni kita masuk berkenaan dengan haram ini melakukan salat dan tawaf. Jadi sekarang kita ini yang kita sedang berada di dalamnya ya. Yakni apakah perkara yang diharamkan bagi orang yang tidak ada wudu. Maka berkenaan dengan salat kita mengatakan semua jenis salat termasuk salat janazah, walaupun kita ada khilaf yang lemah ini berkenaan dengan salat janazah. Ada sebahagian ulama ini mengatakan boleh melakukan salat janazah ini tanpa wudu, tapi itu adalah pendapat ini yang lemah. Berkenaan dengan tawaf, yakni hukumnya sama seperti tawaf. Sama ada kita mengatakan tawaf yang rukun ataupun tawaf ini sunnah ataupun tawaf nazar dan sebagainya. Semua jenis ini tawaf tidak dibolehkan ini kita melaksanakan tanpa wudu. Jadi kita telah sampai kepada apa yang penulis ini mengatakan wahamlul mushaf. Ini yang kita berhenti ya pada pengajian kita yang lepas. Dan kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i agak kita mengatakan keras sedikit dalam masalah ini. Berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quranul Karim, Allah mengatakan la yamassuhu illa al-mutahharun. yakni tidak dibolehkan seseorang itu memegangnya, iaitu Al-Quranul Karim, kecuali mereka-mereka yang suci. Maka diharamkan kita memegang Al-Quran dan juga mengangkat Al-Quranul Karim. Semua sekali kita ada 4 perkara yang diharamkan kan? Seperti mana kita berada dalam Safinatul Najah. Pertama sekali adalah salat, kedua adalah tawaf, ketiga adalah memegang Al-Quran, keempat adalah mengangkat yakni Al-Quranul Karim. Maka kita membezakan di antara memegang dengan mengangkat. Maka di sini penulis ini mengatakan hamlul mushaf. Maka mushaf, perkataan mushaf ini kita ada mashaf, mishaf, mushaf. Ini tiga cara yang ini untuk kita nak menyebutnya. Dan mushaf ini di sini ini bukan maksudnya Al-Quran mesti 30 juz sahaja. Memang tidak dinafikan Al-Quran 30 juz mushaf. Tetapi bagaimana dengan surat Yasin? Ada orang misalnya ini mengatakan boleh tak kita pegang Yasin? Yani Yasin yang apa? Yang kalau orang misalnya dia ambil Yasin dan dia cetak dari kitab kecil. Adakah ini mushaf ke bukan mushaf? Ini adalah mushaf. Nampak tak? Jadi dia mengambil ini hukum yang ini mushaf. Begitu juga dengan kita menulis atas blackboard. Ini semua akan datang. Ini yang akan disebut oleh Imam Nawawi. Kita tulis Al-Quranul Karim atas tembok misalnya. Adakah dibolehkan kita memegangnya? Ini juga ini akan datang. Maka pertama sekali adalah tidak dibolehkan kita mengangkatnya. Melainkan kalau sekiranya kita mengangkatnya di dalam beg, ini juga akan disebutkan. InsyaAllah mungkin satu orang boleh baca. Lepas tu kita teruskan daripada situ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Mu'allif wa ala Allahu nafa'ahu wa bihi fid darain. Amin. Radhiyallahu anhu wa qala radhiyallahu anhu wa yahramu bil hadathi as-salatu wat-tawafu wa hamlul mushafi wa massu waraqihi wa kadza jilduhu 'ala as-sahihi wa kharitatin wa sunduqin fihi man mushafun wa ma kutiba li darsil Qur'anin kalauhi fil asah. Ini banyak daripada perkara ini kita telah bicarakan minggu yang lepas. Jadi kita lihat apa penulis mengatakan. Pertama sekali adalah mengangkat mushaf. Yang kedua adalah memegang muka suratnya. Memegang ini muka suratnya, yakni hukumnya sama, yakni diharamkan. Sama ada kita memegang muka surat yang mana ada ayat-ayat Al-Quran ataupun yakni hawashi. Hawashi yakni maksudnya adalah keputihan yang ada pada tepi yakni ayat-ayat Al-Quranul Karim, ataupun yakni di sebelah hujung begini. Memegang begini, nampak tak? Kalau ini Al-Quran, kita pegang yakni di hujung yakni ini juga ini diharamkan. Jadi diharamkan kita memegang waraq, yakni maksudnya muka suratnya. Wa kadzal jilduhu 'ala sahih. Begitu juga yakni memegang dia punya al-jild. Al-jild yang dimaksudkan di sini adalah dia punya ini. Ini apa kita panggil? Dia punya kulit.
dia punya cover, ala kulli hal dalam bahasa Inggeris kita panggil ini cover. Maka ini juga ini diharamkan. Maka dia mengambil yang ini hukum, yang ini mushaf. Begitu juga dengan kharita. Yang ini kharita, yang ini dia adalah ibarat yang ini satu, kita mengatakan satu penutup ataupun yang ini kain yang diciptakan yang ini bagi menutup yang ini mushaf. Begitu juga dengan sunduk, yakni seperti dibuat daripada kayu ataupun dibuat daripada kotak misalan, yang diciptakan khusus ini bagi Al-Quranul Karim. Maka tidak dibolehkan yakni kita memegangnya kalau sekiranya Al-Quran itu berada di dalamnya. Jadi ada syarat ini di sini. Itu sebab Imam Nawawi mengatakan fihima mushaf wa kharitatun wa sundukun. Fihima, yakni hima ini balik kepada kharitah dengan sunduk. Fihima mushaf. Ini maksudnya kalau kita mengeluarkan mushaf itu daripada penutupnya ataupun kotaknya, maka dibolehkan kita memegang kotak tersebut ataupun penutup tersebut. Jadi syaratnya adalah Al-Quran itu berada di dalamnya. Boleh faham insyaAllah ya? Kalau Al-Quran itu tidak berada di dalamnya, maka dia tidak mengambil ini hukum ini mushaf. Tapi dengan syarat dia diciptakan khusus bagi Al-Quran itu. Berbeza kalau sekiranya kita ada beg, ini beg nanti insyaAllah akan datang. Tapi kalau satu orang ini misalnya ada kotak biasa yang bukan khusus ini bagi Al-Quran, dia meletakkan Al-Quran di dalam kotak tersebut, maka ini hukumnya yang ini berbeza. Ini kita mengatakan disebabkan dia bukan khusus diciptakan bagi Al-Quran, maka dia tidak mengambil hukum mushaf. Dia tidak mengambil ini hukum mushaf. Ini boleh kita memegangnya. Tetapi yang tidak boleh kita memegangnya kalau sekiranya penutup tersebut ataupun kotak tersebut diciptakan khusus ini bagi mushaf. Boleh faham insyaAllah ya? Taib. Wama kutiba lidarsi Quran. Ini yang kita berhenti ini pada hakikat yang minggu lepas. Wama kutiba lidarsi. Ini seperti mana saya mengatakan kalau kita menulis Al-Quran atas whiteboard, ataupun ini kita tulis Al-Quran atas blackboard, ataupun kita beli Al-Quran ini misalan yakni surah Yasin misalan, ataupun surah Al-Ikhlas frame. Kita sama ada kita tulis ataupun kita mengatakan engrave ataupun dijahit dan sebagainya. Maka ini juga mengambil ini hukum ini mushaf, tetapi dengan syarat orang yang menulis tersebut bila dia menulis itu dia niatkan Al-Quranul Karim. Maka kebiasaannya niat adalah Al-Quran. Yang ini susah kita nak bayangkan satu orang ini tulis tapi bukan niat ini Al-Quran. Tetapi ada keadaan yang mana satu orang itu dia menulis bukan niat yang ini Al-Quran, tetapi dia niat untuk tahsin. Ini boleh berlaku. Satu orang ini misalan dia tulis suratul Fatihah atas kertas. Dia tulis suratul Fatihah atas kertas dan niatnya adalah supaya dijadikan sebagai tangkal. Ini tangkal ini dibolehkan dalam Islam dengan syarat kalau sekiranya daripada ayat Al-Quran ataupun daripada hadis-hadis Nabi SAW. Kalau sekiranya kita menulisnya di atas kertas ataupun kain, dan selepas itu niat kita menulis adalah untuk tahsin, niat kita menulisnya adalah untuk menjaga yang ini diri misalan, maka yang ini dibolehkan. Apa yang tidak dibolehkan dalam bagi tangkal dalam Islam adalah kalau kita membuat ini tangkal selain daripada Quran ataupun selain yang ini daripada apa yang diwariskan dengan hadis Nabi SAW. Satu orang itu dia tulis ini dengan bahasa yang kita tidak faham misalan, maka ini tidak dibolehkan. Kalau sekiranya yang ini kita tidak mengetahui ini maknanya, dan juga yang ini kalau orang yang ini menulis dengan menggunakan nama-nama jin misalan, ini adalah daripada jenis sihir, adalah mereka menggunakan nama-nama jin yakni ataupun suruhan yang nama-nama jin dan mereka menjadikan tangkal, maka ini tidak disyak, diharamkan. Tetapi kalau sekiranya ayat-ayat Al-Quranul Karim ataupun yakni hadis Nabi SAW, seperti mana kita ada hizib Abu Dujana sebagai misal, ada seorang sahabat datang kepada Nabi SAW dan mengatakan dia kena gangguan jin. Maka Nabi SAW perintahkan Sayyidina Ali untuk menulis sesuatu, yakni tulisan Nabi SAW baca, Sayyidina Ali ini tulis. Ini dikenali ini sebagai hizib Abu Dujana. Sebab Abu Dujana adalah sahabat itu, nama dia dikenali ini sebagai Abu Dujana. Maka terkenal sampai hari ini kita mengamalkannya. Dan di dalamnya ada ayat-ayat Al-Quranul Karim, yang mana Nabi SAW menulis surat ini dia tujukan kepada jin. Surat ini kalau kita lihat ini maknanya dia tujukan ini kepada jin. Nanti insya-Allah lepas kelas saya ceritakan ini sikit cerita. Ala kulli hal. Jadi ini adalah jenis ini disebutkan Imam Al-Haddad misalnya dalam sebahagian daripada kitab. Kita akan lihat misalnya dalam kitab Al-Masail As-Sufiyah Al-Alawiyah.
Dulu kita baca dengan Abi Ahmad, di dalamnya dia membawa ini kisah ini Abu Jujana. Sebab ada sebahagian orang daripada Hadramaut jumpakan dengan Abi Abdullah Al-Haddad, yang ini mereka diganggu oleh jin. Maka Abi Abdullah Al-Haddad ini perintahkan mereka untuk menulis hizib ini Abu Jujana. Dan juga ada segolongan orang daripada kampung Mosyah, yang ini Mosyah ini dekat dengan Shibam, datang kepada Habib Abdullah Al-Haddad. Sebab Abdullah Al-Haddad ini pada zamannya orang daripada jauh Hadramaut jumpa kepadanya kalau mereka menghadapi masalah. Maka dia perintahkan dia tulis ini Ratibul Haddad. Juga Ratibul Haddad juga ditulis disebabkan gangguan jin. Dan orang ini asalnya daripada kampung Mosyah. Dan saya bila di Hadramaut, saya pergi kampung Mosyah. Saya pergi kampung ini, yang ini betul-betul yang ini dia dekat gunung. Dekat ini tepi gunung. Kita kalau pergi kampung tersebut, di sebalik terus yang ini no man's land. Memang yang ini tempat dia masya-Allah yang ini. Dan kebetulan ini kampung datuk saya. Kampung datuk saya ini Mosyah. Ala kulli hal, kalau sekiranya Ratibul Haddad yang kandungannya Al-Quranul Karim dan hadis Nabi SAW, ini tidak ada masalah. Ini boleh dijadikan ini sebagai pendinding ini untuk kita menyimpannya dan sebagainya. Jadi kalau sekiranya niatnya pendinding, tidak diwajibkan wudu. Boleh faham insya-Allah ya? Ini adalah misalnya. Tapi kalau sekiranya dia tulis Al-Quran, niat Al-Quran yang kemana kebiasaannya adalah niatnya Al-Quran, betul ke tidak? Satu orang ini misalnya kalau dia mengajar Al-Quran dan dia tulis Al-Quran, niatnya apa? Bila dia tulis niat Al-Quran, maka hukumnya adalah mushaf. Hukumnya adalah seperti mushaf. Tidak dibolehkan kita memegangnya, melainkan ini dalam keadaan wudu. Tetapi yang ini di sini apa penulis saya mengatakan wama kutiba lidarsi Qur'anin kalauhin. Apa maksud lauh? Lauh ini dalam bahasa kita board. Macam blackboard, whiteboard. Ini apa kita mengatakan? Kita mengatakan ni adalah lauh. Betul tak? Sebab zaman dahulu pun mereka ada seperti blackboard, betul tak? Yang ni chalk, blackboard ini bukan benda yang baru. Ini zaman dahulu juga mereka menggunakan untuk mereka tulis. Maka board ini dia hukumnya sebagai mushaf. Dia menjadi mushaf. Ini kalau kita tulis suratul Fatihah misalnya atas whiteboard, maka sekarang whiteboard ini mengambil hukum ini mushaf. Taib. Tetapi penulis kita lihat di sini dia mengatakan fil asah. Masya-Allah, alhamdulillah ya ni. Fil asah. Hatta di Syekh Taha ini mengatakan fil asah. Ada qaul muqabil. Dan qaul ini muqabil qawi, betul ke tidak? Yakni qaul muqabil yang asah. Boleh tak kita mengamalkannya? Boleh kita mengamalkannya. Kita boleh mengamalkannya, ini bagi diri tidak ada masalah. Maka ini masya-Allah ini memudahkan. Kalau tak ini kita susah ini. Hatta kalau orang menanyakan zaman sekarang macam frame ayat kursi, surah Yasin, kalau kita mengambil pendapat muktamad, masya-Allah dia mengambil hukum ini mushaf. Dia mengambil ini hukum mushaf. Tetapi muqabil asah tidak diwajibkan wudu. Ia adalah sedikit, ia meringankan. Jadi kalau kita faham ada masalah khilaf, kita jangan syadid. Jangan kita mengatakan kadang-kadang ada orang ini susah ini, misalnya kalau dia jual dia jual frame sebagainya. Nampak tak? Kadang-kadang macam dia terlepas pandang, dia angkat dan dia tak ada wudu dan sebagainya. Jadi ada yang ni jalan keluar ini insya-Allah. Yang ni ada kelonggaran sedikit ini dalam ini perkara ini. Baik, jadi insya-Allah ini kita teruskan. Teruskan wal asahu hillu hamlihi fi amti'atin wa tafsirin wa dananira la qalbi waradihi bi'udin wa anna as-sabiyya muhditha la yumna. Selepas itu ini beliau mengatakan wal asahu hillu hamlihi fi amti'atin, yakni dibolehkan kita mengangkat ini Al-Quran kalau sekiranya kita mengangkat Al-Quran bersama barangan yang lain. Yakni kalau kita ada beg dan di dalam beg itu ada kitab minhaj dengan Al-Quran. Taib, di sini kita ada sedikit ini khilaf di antara Al-Imam ini Ibn Hajar dengan Imam Ramli berkenaan yakni kalau sekiranya dia niat mengangkat kedua-duanya. Satu orang ini misalnya dia ada kitab minhaj dengan kitab dengan mushaf dan dia angkat beg. Taib, dia angkat beg, dia niat mengangkat kedua-duanya. Maka Imam Ramli mengatakan tidak ada apa-apa. Tetapi Ibn Hajar mengatakan haram hukumnya. Ini kita ada khilaf berkenaan dengan kalau dia niat berdua-dua. Tapi kalau dia niat mengangkat kitab minhaj, masya-Allah kita tidak ada perbezaan. Dibolehkan.
Kalau dia niat ini hanya mengangkat kitab selain daripada mushaf, ini kita tidak ada masalah sama sekali. Tapi kalau sekiranya dia niat Al-Quran, maka diharamkan, tidak dibolehkan. Jadi bila dia mengangkat Al-Quran bersama amti'ah, amti'ah dimaksudkan di sini adalah barang-barangan, yakni sama ada buku ataupun sama ada apa kita mengatakan, hatta sebagian ulama mengatakan jarum, apa saja. Dalam beg itu misalnya ni ada handphone, apa saja barangan, sebab amti'ah. Jadi dia bukan khusus ini kitab. Apa saja ini barangan, maka dibolehkan yang ini kita mengangkatnya, sama ada kita niat mengangkat barang itu yang mana kita keluar daripada semua yang ini khilaf ini ulama, ataupun kita niat kedua-duanya berdasarkan kepada pendapat ini Imam Ramli. Tetapi kita tidak boleh niat mushaf itu sahaja, maka itu adalah perkara yang diharamkan. Boleh insya-Allah. Maka selepas itu ini beliau mengatakan wa tafsir, dibolehkan yakni kita mengangkat kitab tafsir, tetapi ada syaratnya. Syaratnya adalah, ini juga tidak disebutkan oleh penulis, tapi mafhum. Kalau kita lihat kitab-kitab yang lain seperti kitab Umdah dan kitab Muqaddimah Hadramiyah, penulis menerangkan syarat. Apa syaratnya bagi tafsir? Yakni dengan syarat Al-Quran itu tidak lebih daripada tafsir. Kalau sekiranya Al-Quran ini lebih daripada tafsir, maka hukumnya adalah hukum Al-Quran. Tetapi kalau sekiranya tafsir itu lebih daripada Al-Quran, maka tidak ada masalah. Dan kebiasaannya tafsir lebih daripada Al-Quran. Kita misalnya kalau kita angkat kitab Mafatihul Ghaib, ini bagi Imam Razi. Al-Imam Razi ini kitab tafsir Mafatihul Ghaib ini, kalau tak salah saya dalam 20 jilid tafsirnya. Dan ramai ini ulama kita mengatakan tafsir yang paling baik sekali adalah tafsir ini Imam Razi. Tafsir ini Mafatihul Ghaib. Yang ni barang siapa yang baca kitab ini, dia akan mengetahui kadar ini Imam Razi. Sebab Imam Razi ini, sebab ulama kita mengatakan dia adalah yakni imam ulama yang besar dalam Islam yang jarang, yakni selepas Imam Razali. Selepas ini Al-Imam Razali, maka yang merupakan ulama yang besar ini adalah Al-Imam Razi. Barang siapa yang ni nak melihat kadar Imam Razi dan keilmuannya, bacalah yang ni kitab Mafatihul Ghaib. Yang ni antum akan lihat ini perkara yang luar biasa. Sebab ini Imam Razi ini mungkin saya nak ceritakan sikit, sebab ini wallahi ini saya kagum kan. Ini kalau kita nak lihat, ini seorang imam yang merupakan imam bagi hampir semua bidang dalam ilmu Islam. Ini dia Imam Razi. Dia adalah imam dalam ilmu mantik, dia adalah imam dalam falsafah, imam dalam ilmu kalam, imam dalam fiqh, imam dalam tafsir, imam dalam hadis, imam dalam mustalah, semua ini. Dan ulama kita mengatakan tak ramai ini ulama seperti ini. Ada sebagian ulama misalnya yakni alim besar dalam ilmu fiqh, tetapi terkenal dengan kefakihannya. Ada ini sebagian ulama ini terkenal dengan ilmu hadisnya dan sebagainya. Tetapi ulama ini seperti Al-Imam Razi ini sebagai misal, dan begitu juga Syekhul Islam ini Zakaria Ansari. Maka ini semua adalah jarang-jarang ini. Maksudnya mereka imam ini yang besar dalam hampir semua bidang. Seperti Imam Razali. Al-Imam Razali ini ulama kita mengatakan tidak ada orang yang selepas Imam Razali seperti Imam Razali. Kalau Al-Imam Razali, hatta Al-Imam Fakhruddin Razi, dia terkesan dengan Imam Razali. Dan beliau menghafal kitab Mustasfa Imam Razali. Imam Razi ini dia menghafal ini kitab ini Al-Mustasfa, dan dia merumuskan kitab Al-Mustasfa dengan kitab Burhan bagi guru Imam Razali, iaitu Al-Imam Al-Haramain, dan kitab Umad dan I'timad dalam kitab ni Mahsul. Yang ni dia merumuskan madhab mutakallimin. Dulu kita pernah membicarakan ini madhab mutakallimin dalam ilmu usul. Yani Imam Fakhruddin Razi ini dia merumuskan madhab mutakallimin dalam satu kitab. Ini kehebatan ini Imam Razali, ulama besar ini dalam ilmu usulul fiqh. Sehingga kan kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kalau dalam bab akidah, kalau ulama kita mengatakan qala al-imam, yang dimaksudkan Imam Fakhruddin Razi. Ini begitu hebat ini Al-Imam Fakhruddin Razi. Dan selepas itu datang Taftazani, dan Al-Imam Taftazani ini juga terkesan ini dengan Al-Imam Razi. Jadi cuma kenapa saya mengatakan lebih tentang Imam Razi, sebab saya lihat ini kurang orang membaca kitab Al-Imam Razi. Jadi antum ini alhamdulillah kalau dah boleh mula ini baca kitab Arab, maka cubalah ini jenguk ini apa yang disebutkan oleh Al-Imam ini Fakhruddin Razi. Dan dia juga yang ini astronomer.
yakni dia juga imam dalam ilmu sains. Ini perkara yang luar biasa. Dan dia doktor, seorang doktor. Imam Fakhruddin Ar-Razi tulis kitab ini dalam kedoktoran. Tulis kitab dalam ilmu falak. Beratus ini kitab ni. Imam Fakhruddin Ar-Razi. Dan beliau meninggal dunia yakni di Herat. Herat ini di Afghanistan. Antum boleh lihat ini di Afghanistan ada sebuah kampung namanya Herat. Dia dekat dengan Iran. Dia dekat dengan Iran dan orang ni Parsi. Asal ini Imam Fakhruddin Ar-Razi Parsi. Dan dikatakan ini beliau mengetahui ini hampir 6 bahasa. Maka beliau menulis kitab juga dalam bahasa Parsi dan sebagainya. Ala kulli hal. Tafsir ini ini sebab ini tafsir ya. Kalau kita ada kitab tafsir yang mana tafsirnya lebih banyak daripada Al-Quranul Karim, tidak ada masalah. Jadi seperti kitab Mafatihul Ghaib, begitu juga dengan kitab tafsir Tabari misalnya, ini semua tafsir yang besar. Tidak ada masalah. Tetapi ulama kita berbeza pendapat berkenaan dengan tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain ini ada misal. Kalau kita kira tafsir Jalalain, kalau kita compare dengan Al-Quran, tafsir lebih banyak. Tetapi kalau sekiranya tafsir Jalalain yang sekarang yang dicetak punya tafsir Jalalain, di tengahnya ada Al-Quran. Lepas itu di tepi ada tafsir dan Al-Quran. Jadi ada double Al-Quran. Maka sekarang yang ini mana lebih banyak? Al-Quran ke tafsir? Al-Quran lebih banyak. Maka diwajibkan kita ada wudu. Jadi syaratnya di sini adalah kalau sekiranya tafsir itu lebih banyak daripada Al-Quranul Karim. Selepas itu penulis ini mengatakan wad dananir. Yakni zaman dahulu dinar, dananir ini jamak bagi dinar, dan dinar ini adalah wang emas. Dinar adalah wang emas. Dia adalah 4.5 gram. Betul ke tidak? Yakni dinar ini timbangannya adalah 4.5 gram yakni emas. Jadi kalau duit Singapura ni, kalau kita lihat 1 dinar berapa banyak ini duit Singapura, kalau kita mengatakan 1 gram ini berapa sekarang, letaklah $50 misalan, maka dinar dia adalah dia 4/4 gram. 4/4. Dari sikit lebih kurang $200. Dia $200, 200 lebih 250 gitu. Ini adalah ibarat yang ini satu dinar. Zaman dahulu mereka menggunakan dinar yang dikenali sebagai dinar ahadiyah. Ini disebutkan oleh Imam Mahali dalam syarah. Kalau antum lihat, dinar ahadiyah. Yang ni dulu bila kita lihat ini kita menjadi kemusykilan ya ni. Apa ini dinar ini ahadiyah? Sebab perkataan ini ahadiyah ini dalam ilmu akidah. Betul ke tidak? Bila kita membicarakan ini tentang sifat salbiyah, salah satu daripadanya adalah wahdaniyah. Wahdaniyah ni juga dikenali sebagai ahadiyah. Yang dimaksudkan dengan dinar ini ahadiyah, maksudnya dinar yang padanya dicetak qul huwallahu ahad. Yakni zaman dahulu mereka mencetak dinar dengan mengukir ayat qul huwallahu ahad. Maka dinar ini seperti ini, dia dikirakan ini sebagai dinar ini ahadiyah. Maka tidak diwajibkan ini kita ada wudu untuk ini kita memegangnya, sebab ini maksudnya ini bukan Al-Quranul Karim, tetapi maksudnya adalah tabarruk, yakni mengambil ini barakah yang daripada Al-Quran. Maka tidak ini diwajibkan yakni seseorang itu dalam keadaan wudu. Selepas itu ini beliau mengatakan la qalbi waraqatin bi'udin. La qalbi waraqatin waraqihi bi'udin. Ini adalah pendapat Imam Rafi. Jadi boleh antum tulis ini in bracket, pendapat Imam Rafi'i. Apakah yang dimaksudkan di sini? Sekarang ini lihat ini apa saya melakukan ya. Ini adalah mushaf. Tamam? Ini adalah mushaf. Saya buat begini. Saya sekarang misalnya tak ada wudu, tapi saya ada ud. Ud ini maksudnya kayu lah. Saya nak baca Al-Quran. Lepas itu saya nak turn dia punya page. Saya buat begini. Saya buat ini begini. Ataupun saya mengangkat page dia macam gini. Nampak tak? Saya angkat. Sorry, dari sini. Saya angkat begini. Ini qalbu waraqah. Saya melakukan qalb. Qalb ini maksudnya terbalikkan. Yakni terbalikkan muka surat. Yakni dengan saya menggunakan ud, kayu. Imam Rafi mengatakan
diwajibkan wudu. Nak melakukan ini perkara ini diwajibkan wudu. Sebab dia hukum tangan. Walaupun saya menggunakan kayu dan saya mengangkat muka surat ini dengan kayu, tapi disebabkan kayu itu dia muttasil dengan tangan saya, maka dia mengambil ini hukum tangan. Maka disebabkan saya tidak ada wudu, haram ini hukumnya. Tidak boleh melakukan sedemikian. Siapa yang mengatakan ini? Yang mengatakan ini adalah Imam Rafi. Nanti kita akan lihat Imam Nawawi tak setuju. Ini adalah daripada mukhalafah Al-Imam Nawawi terhadap Imam Rafi. Boleh insya-Allah. Maka beliau mengatakan la qalbi waraqihi bi'udin. Yani tidak dibolehkan kita menggunakan kayu untuk kita membolak-balikkan muka suratnya kalau sekiranya kita tidak dalam keadaan wudu. Tidak dibolehkan. Jadi maksudnya diwajibkan wudu. Selepas itu ini beliau mengatakan wa anna as-sabiyyal muhditha la yumna. Yani budak yang kecil, yang belum baligh, yang mumayyiz. Antum tulis di sini yang dimasukkan sabi di sini adalah mumayyiz. Ini juga ini perlu tulis ya. Yang dimasukkan di sini adalah mumayyiz. Budak mumayyiz adalah budak yang sudah boleh membezakan apa yang baik dan apa yang tak baik, sudah boleh beristinja dengan sendiri, makan dan minum dengan sendiri. Ini biasa definisi ulama kita. Jadi macam mana kita nak tahu budak ini mumayyiz ke belum mumayyiz? Dia dah boleh pergi tanda sendiri, dia boleh makan dengan sendiri. Biasanya umur 6 tahun, 7 tahun. Taib, sekarang budak ini dia nak belajar Al-Quranul Karim. Adakah diwajibkan dia berada dalam keadaan wudu sentiasa? Maka di sini ada kelonggaran. Ulama kita mengatakan dengan syarat untuk belajar Al-Quran sahaja. Dengan syarat ini untuk belajar Al-Quran, dibolehkan baginya mengangkat Al-Quran tanpa wudu. Tetapi kalau sekiranya bukan belajar Al-Quran, seperti kita nak ambil Al-Quran misalan, anak kita misalan umur 7 tahun, kita nak minta tolong dia ambilkan Al-Quran, tapi ini bukan dengan niat dia belajar Al-Quran, tapi niat kita nak baca Al-Quran. Maka sebahagian ulama kita mengatakan tidak dibolehkan. Hanya dibolehkan kalau sekiranya pertama sekali dia masih mumayyiz. Kalau sekiranya dia bukan mumayyiz, tidak dibolehkan dia memegang Al-Quranul Karim. Sebab kalau bukan mumayyiz, maka biasanya dia tidak tahu macam mana nak menjaga Al-Quran, mungkin dicampak Al-Quran dan sebagainya. Jadi pertama sekali dia masih mumayyiz. Perkara yang kedua adalah hanya dibolehkan kalau sekiranya bagi mempelajari Al-Quranul Karim. Bagi mempelajari Al-Quranul Karim. Ini adalah pendapat mu'tamad dalam mazhab Al-Imam Syafi'i. Taib. Ada yang ini pendapat daripada Syekh Ba Mahkamah. Ini antum tulis. Syekh Ba Mahkamah, dan ini daripada ulama mutaakhirin dalam mazhab Syafi'i. Maka beliau mengatakan dibolehkan bagi mumayyiz mengangkat Al-Quran walaupun bukan maksud ini mempelajari Al-Quranul Karim. Ada qaul ada pendapat ini daripada salah seorang yang daripada fuqaha dalam mazhab Syafi'i. Ini ada kelonggaran sedikit. Tetapi pendapat yang mu'tamad seperti mana kita mengatakan, hanya dibolehkan bagi mempelajari Al-Quran. Ini maksudnya kalau kita ada anak 7 tahun, dia nak belajar Al-Quranul Karim, maka dibolehkan tanpa wudu. Ini yang antum akan lihat kitab-kitab mazhab Syafi'i yang lain akan menerangkan syarat tersebut. Kitab-kitab mazhab yang Syafi'i akan menerangkan syarat ini dengan syarat dia belajar Al-Quran. Yani untuk dia mempelajari ini Al-Quranul Karim. Maka di sini Al-Imam Nawawi ini mengatakan wa anna as-sabiyya al-muhditha la yumna. yakni budak yang kecil yang tidak ada wudu, maka dibolehkan baginya memegang Al-Quranul Karim kalau sekiranya untuk mempelajari Al-Quran. Ini pun kita perlu tulis ya. Kalau dengan sekiranya dia mempelajari Al-Quranul Karim. Baik, teruskan. Qultu al-asahu hillu qalbi waragihi bi'udin wa bihi qata'a al-iraqiyun wallahu a'lam. Selepas itu ini kita lihat Al-Imam An-Nawawi dia berbeza dengan Imam Rafi. Ini seperti mana tadi kita mengatakan berkenaan dengan masalah membolak-balikkan muka surat mushaf dengan sesuatu seperti kayu ataupun pen dan sebagainya. Maka Al-Imam An-Nawawi ini mengatakan dibolehkan seseorang itu yang tidak ada wudu untuk membolak-balikkan muka surat daripada mushaf dengan menggunakan kayu.
maka tidak ada masalah di dalamnya. Jadi ini seperti mana saya mengatakan tadi, dia bercanggah ini dengan Al-Imam Rafi, yang mana Al-Imam Nawawi mengatakan alal asah. Yakni maksudnya masalah ini ada khilaf ini di antara ashab. Cuma Imam Rafi'i dia mentarjihkan pendapat yang mengatakan diharamkan. Manakala Imam Nawawi mentarjihkan pendapat yang mengatakan tidak diharamkan. Maka di sini ada khilaf dalam tarjih. Boleh faham insya-Allah? Khilaf ini di dalam tarjih. Sebab kedua-dua Imam Rafi dengan Imam Nawawi, mereka lihat kepada pendapat ashab. Dan mereka lihat ini kepada dalil-dalil mereka. Dalil yang membolehkan bagaimana, dalil yang tidak membolehkan bagaimana, dan manakah dalil yang lebih kuat. Maka Imam Rafi'i dia mentarjihkan tidak dibolehkan. Maka Imam Nawawi mengatakan apa yang dikatakan Imam Rafi'i aku tidak setuju. Maka yang lebih kuat adalah ia dibolehkan. Ia dibolehkan. Tetapi di sini kita harus faham ya. Yang dimaksudkan oleh Imam Nawawi di sini adalah kalau sekiranya kita membolakkan balikkan muka surat. Tetapi kalau muka surat itu dah terpisah misalnya, cuba bayangkan kalau orang koyakkan mushaf ini misalnya, dan selepas itu dia ambil kayu dan dia mengangkat muka surat macam ini. Ini diharamkan. Hatta Imam Nawawi mengatakan diharamkan sebab ini hukum kita mengangkat ini mushaf. Nampak tak? Jadi ada beza di antara mengangkat muka surat dengan membolak-balikkan muka surat. Sebab kalau kita buat begini, adakah saya mengangkat ini muka surat ini? Misalnya kalau saya buat begini. Adakah saya mengangkatnya? Maka ia tidak, ini bukan mengangkat. Betul ke tidak? Ini qalb. Dalam bahasa Arab kita panggil qalb. Qalb ini maksudnya membolak-balikkan. Jadi hukumnya berbeza dengan hamil. Hukumnya berbeza ini dengan yakni mengangkat. Tadi juga kita ada berdasarkan ini kepada asah berkenaan dengan hillu hamlihi fi amti'atin wa tafsirin wa dananir. Ini kita mengatakan berdasarkan pendapat asah. Muqabil asah semua diharamkan. Yakni muqabil asah diharamkan mengangkat Al-Quran walaupun dengan barangan. Muqabil asah diharamkan mengangkat kitab tafsir. Dapat tak? Muqabil asah diharamkan ini mengangkat dinar yang mana di dalamnya ada Al-Quranul Karim. Itu adalah yang ini pendapat ini pendapat muqabil asah. Jadi ini adalah daripada perkara yang kalau antum baca ini syarah, antum akan melihat ini perkara tersebut. Baik, selepas itu ini beliau mengatakan wa bihi qata'al iraqiyuna wallahu alam. Iraqiyun ini adalah yakni ulama-ulama dalam mazhab Imam Syafi'i yang menukilkan yakni mazhab, dan penukilan yakni mereka mengikut ini kepada cara yang dikenali sebagai cara yakni Iraqiyun ataupun Baghdadiyun. Sama ada kita mengatakan Baghdadiyun ataupun Iraqiyun. Kita dalam mazhab ini kita ada dua turuk yang masyhur. Pertama sekali apa yang dikenali sebagai Iraqiyun ataupun Baghdadiyun. Yang kedua adalah Khurasaniyun. Jadi kita ada ulama Iraq dan ulama Khurasan. Ini adalah cara taklif. Beza mereka adalah pertama sekali menukilkan mazhab. Perkara yang kedua adalah cara mereka mengarang kitab-kitab mereka. Jadi mereka ada cara yang tertentu. Jadi terkenal dengan cara Iraqiyun dengan cara Khurasaniyun. Jadi ini berdasarkan ini dengan ulama-ulama ini Iraqiyun, yang mana mereka mengatakan dibolehkan. Apa yang dibolehkan? Dibolehkan kita membolak-balikkan muka surat mushaf tanpa wudu. Boleh insya-Allah. Dan seperti mana yang Imam Nawawi dalam mukadimah dia mengatakan, apabila aku mengatakan khultu pada awalnya dan wallahu alam pada akhirnya, maksudnya sama ada aku menambahkan sesuatu yang tidak disebutkan Imam Rafi'i ataupun aku bercanggah dengan apa yang disebutkan oleh Imam Rafi'i. Maka di sini adalah mukhalafah. Yani dia tidak setuju dengan apa yang disebutkan Imam Rafi'i dan apa yang disebutkan Imam Nawawi pendapat dalam mazhab. Sebab ini kita kedepankan Imam Nawawi ini atas ini ada Imam ini Rafi'i. Kalau ada khilaf ini di antara mereka. Ayo teruskan. ومن تيقن طهرا أو حدثا وشك في صده ضده ومن تيقن طهرا أو حدثا وشك في ضده عمل بيقينه ولو تيقنهما وجاهل سابق فضد ما قبلهما في الأصح.
Ini adalah apa yang kita mengatakan masalah ini istishab, daripada masalah istishab. Yakni satu orang yang misalan dia syak sama ada dia ada wudu ataupun dia tidak ada wudu. Kalau sekiranya dia yakin yang dia telah mengambil wudu dan dia syak sama ada dia masih ada wudu ke dah tak ada wudu, maka sekarang yakni kita balik kepada keyakinan. Kita balik ini kepada keyakinan. Sebab asalnya dia ada wudu. Betul ke tidak? Asalnya dia ada wudu. Tetapi kalau sekiranya dia yakin yang dia tidak ada wudu, tetapi dia syak sama ada dia ada ambil wudu ataupun tidak ada ambil wudu. Sekarang dia ada wudu ke tidak ada wudu? Boleh faham insya-Allah? Boleh faham insya-Allah? Kalau dia syak sama ada dia yakin yang dia tidak ada wudu, tapi dia syak mungkin dia ada ambil wudu, tapi dia syak, maka asalnya dia tidak ada wudu. Jadi kita balik kepada asal. Kita balik kepada keyakinan. Mana yang berdasarkan dengan keyakinan? Kalau dia yakin dia telah mengambil wudu, maka dia ada wudu. Kalau dia yakin dia tidak ada wudu, maka dia tidak ada wudu. Maka kita tolak syak dan kita kembali kepada yakin. Ini berdasarkan dengan kaedah al-yakinu la yazulu bisyak. Yani keyakinan itu tidak dapat dihapuskan ataupun tidak dapat hilang dengan syak. Yani kalau kita diyakin dengan syak, kita kedepankan yakin. Jadi ini adalah bahagian yang pertama yang disebutkan oleh Imam Nawawi. Ini tidak ada masalah, ini mudah. Yang kedua ni sikit ada, kita nak kena merenung sedikit. Yang kedua yang akan datang ini. Tapi semua boleh faham insya-Allah yang pertama. Jadi kalau kita syak, kita sentiasa balik ini kepada keyakinan. Jadi ini adalah kaedah yang dalam ilmu fiqh. Ini adalah kaedah yang sangat penting sekali dalam ini ilmu fiqh. Nah, dan berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang ini berkenaan dengan ada orang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menanyakan, dia waswas. Dia mengatakan, saya melakukan salat tapi saya tak tahu sama ada keluar angin ke tidak ada keluar angin, sah ke tidak salat. Dia tanya dengan Nabi. Maka Nabi mengatakan, selagi mana kamu tidak bau, selagi mana kamu tidak tidak mendengar ini suara, maka asalnya sah ini salat. Yang ini asalnya ini kamu ada wudu. Maka di sini ulama kita mengeluarkan kaedah al-yaqinu la yazul bisyak berdasarkan dengan hadis ini. Nampak tak? Maka ini salah satu daripada lima qawaid ini dalam ilmu fiqh. Yang kita lihat ini seperti mana Imam Suyuti mengarang kitab Ashbah wa Nadhair. Dia membicarakan salah satu daripada kaedah ini. Dan daripadanya banyak ini masail dan ilmu fiqh kita dapat faham. Jadi penting ini kita mempelajari kawaid juga. Sambil kita belajar ilmu fiqh, penting untuk kita menghafal ini kawaid. Ya, ada 5 kawaid, senang saja nak hafal. Daripadanya adalah al-umuru bi maqasidiha, yakni berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Yang segala-gala ini balik ini kepada niat. Imam Syafi'i mengatakan seperempat ini ilmu fiqh berdasarkan dengan hadis ini. Dan begitu juga yang ini berkenaan ini dengan al-yaqinu la yazul bisyak. Jadi ini semua adalah perkara yang memudahkan kita untuk kita memahami masail. Selepas itu ini beliau mengatakan, selepas dia mengatakan amila bi yaqini, selepas itu yang kedua dia mengatakan falau tayaqanahuma. Boleh faham ini? Falau tayaqanahuma, kalau sekiranya dia yakin kedua-duanya. Apa yang kedua-duanya di sini? Huma balik kepada apa? Dia mengatakan falau tayaqanahuma, dia yakin kedua-duanya. Ini maksudnya apa? Dia yakin dia ada ambil wudu dan dia yakin dia telah melakukan perkara yang membatalkan wudu. Kedua-duanya berdasarkan yakin. Tadi kita mengatakan satu yakin, satu syak. Khalas, kita mengatakan ambil kepada yakin, senang. Tapi macam mana pula ini kalau dia kedua-duanya dia yakin? Bukan 50-50. Ini maksudnya dia yakin dia ada wudu. Dan dia yakin juga yang dia telah membatalkan wudunya. Nampak tak? Kedua-duanya berdasarkan ini dengan yang ini keyakinan. Jadi macam mana dia nak tahu sama ada sekarang dia ada wudu ke dia tidak ada wudu? Maka di sini Imam Nawawi ini mengatakan fadiddu ma qablahuma fil asah. Maka dia mengatakan kita kena lihat yang ini sebelum kedua-duanya. Yakni sebelum suci dan sebelum
hadas. Dia ada wudu ke dia tidak ada wudu? Boleh faham insya-Allah? Sekarang dia yakin dia telah mengambil wudu, dia yakin. Tadi dia ada ambil wudu. Dan dalam masa yang sama dia yakin yang dia telah batal wudu ni. Cuma dia tidak mengetahui mana satu datang dulu. Jadi untuk dia nak selesaikan masalah ini adalah dia lihat kepada sebelum kedua-duanya. Yakni sebelum dia mengambil wudu dan sebelum dia batal wudunya. Adakah dia ada wudu ataupun dia tidak ada wudu? Kalau sekiranya dia mengatakan dia ada wudu, maka di sini Imam Nawawi ini mengatakan fadiddu ma qablahuma. Ini maksudnya dia tidak ada wudu. Dia ambil did ini maksudnya opposite. Jadi sebelum kedua-duanya kalau dia ada wudu, maksudnya dia tidak ada wudu. Kalau sebelum kedua-duanya dia tak ada wudu, maksudnya dia ada wudu. Boleh faham insya-Allah? Jadi kalau kita boleh bayangkan kita ada dua line kat sini. Dua line. Wudu, hadas. Suci dengan hadas. Dalam dua line. Ini berdasarkan dengan keyakinan. Jadi dia nak kena ingat balik sebelum ini. Sebelum suci dan sebelum hadas. Sebelum ni apa? Wudu ke hadas? Kalau sekiranya dia mengatakan dia yakin sebelum kedua-dua ini dia ada wudu, yakni maksudnya dia tidak ada wudu. Kenapa maksudnya dia tidak ada wudu? Sebab salah satu daripadanya dia yakin yang wudu dia telah batal. Jadi kalau dia ingat sebelum kedua-duanya dia ada wudu, yakni maksudnya wudu tadi sudah batal. Sebab dia yakin yang wudu dia sudah batal. Jadi maksudnya dia tidak ada wudu. Tapi kalau sekiranya pada asalnya dia tidak ada wudu, dan selepas itu dia yakin yang dia telah mengambil wudu dan dia telah batal wudunya, cuma dia tidak mengetahui mana satu datang dahulu, disebabkan asalnya dia tidak ada wudu, maka kita mengambil opposite, iaitu dia ada wudu. Boleh insya-Allah? Jadi dalam kitab Minhaj, Al-Imam Nawawi dia letak full stop kat sini, full stop. Yakni ini kira mudah sikit. Tetapi kalau kita lihat ini kitab Umdah, antum tak percaya, ini antum balik, antum lihat ini kitab Umdah, apa disebutkan oleh Syekh Ibn Naqib Al-Masri, masya-Allah. Itu kalau nak syarahkan 30 minit. Sebab ini dia membawa yang misal kalau sekiranya dia biasa tajdidul wudu. Kalau dengan syarat yang dia bukan orang yang tajdidul wudu. Sebab ada sebagian orang dia biasa tajdidul wudu. Yang dia dah ambil wudu, dia dah solat, lepas tu dia nak solat, dia ambil wudu lagi. Satu kebiasaan. Dan disebutkan Habib Muhammad Al-Haddad daripada kebiasaannya adalah tajdidul wudu. Dia kalau nak solat dia akan ambil wudu walaupun dia ada wudu. Walaupun dia ada. Dan sebagian ini ulama ini mereka melakukan ini tajdid dan mereka melakukan solat solat ini sunnatul wudu tiap-tiap kali mereka mengambil wudu. Kalau sekiranya seorang seperti itu, maka kita tidak boleh menggunakan formula ini. Itu ada pening sikit. Nampak tak? Ini masalah dia. Kalau antum menyangkakan ini pening, kalau masalah tajdid wudu pula tak boleh pakai ini. Kenapa yang ini tak boleh pakai? Sebab ada kemungkinan wudu yang diambil itu adalah wudu tajdid. Wudu yang diambil adalah wudu tajdid. Jadi di benda formula kita kena tukar. Dia nak kena tohor, jadi suci baru hadas. Kalau sekiranya dia mengatakan saya yakin yang saya telah mengambil wudu dan juga saya yakin yang wudu saya telah batal, cuma saya tidak mengetahui mana datang dulu, maka dia tidak boleh menggunakan seperti mana yang Imam Nawawi mengatakan lihat ini kepada sebelum keduanya. Sebab kalau sebelum ini keduanya yang ini suci, maka dia tidak boleh mengatakan dia tak ada wudu sebab dia melakukan tajdid. Jadi maksudnya kalau sebelumnya adalah suci, maksudnya selepas suci ini adalah suci lagi sekali, betul ke tidak? Jadi maksudnya kalau dia dalam keadaan suci dan selepas itu dia mengatakan dia yakin dia ada wudu, maksudnya dia ambil wudu lagi sekali. Jadi dia adalah wudu baru hadas. Jadi kalau sekiranya dia mengatakan sebelum itu saya ada wudu, maka kita kena lihat kita mengatakan kalau dia ada wudu, maka yang kedua juga adalah wudu. Jadi dia adalah wudu hadas wudu.
Jadi dia terbalik. Kalau sekiranya dia yakin yakni dia ada dia ada wudu ini sebelumnya, kalau dia ada wudu ini sebelumnya, maka dia ada wudu selepas ni. Sebab wudu ini yang kedua adalah wudu ini tajdid. Wudu ini yang kedua adalah yang wudu ini tajdid. Jadi ada sedikit perbezaan sedikit ini dalam segi ini kaedah. Nanti insya-Allah minggu depan kalau kita ada apa? Kalau kita ada whiteboard ataupun ini, insya-Allah saya akan tulis. Kalau sekiranya insya-Allah ini antum ada soalan tentang perkara ini berkenaan dengan masalah ini tajdid. Cuma bezanya seperti mana kita mengatakan kalau masa tajdid kita kena tambah lagi satu wudu. Kalau tidak, kalau dia bukan kebiasaan ini tajdid, ini maksudnya dia tuhur hadas. Betul ke tidak? Tuhur hadas. Tapi kalau dia tajdid, dia tuhur hadas. Tuhur. Nampak? Jadi untuk kita nak mengetahui sama ada dia ada wudu, kita kena pakai itu formula. Jadi kalau sebelum keduanya dia suci, kita kena pakai suci baru hadas. Lepas itu suci balik. Nampak tak? Jadi kita nak kena lihat begitu. Tapi kalau sekiranya dia bukan ini tajdid wudu, dia adalah suci hadas ataupun hadas suci. Jadi itu sebab ada perbezaan sedikit. Untuk kita nak menentukan sama ada dia ada wudu ataupun dia tidak ada wudu. Baik. Tapi di sini penulis ini mengatakan fadiddu ma qablahuma fil asah. Masya-Allah. Yang ini kita ada muqabil asah. Muqabil asah ini apa? Mengatakan wudunya batal. Senang. Jadi kita tak payah fikir sama ada sebelum ni kita ada wudu ataupun tidak ada wudu. Yang ini muqabil asah ini mengatakan dia tidak ada wudu. Yang ni dia tidak ada wudu. Ini maksudnya kalau dia yakin dia telah mengambil wudu, dalam masa mana dia yakin yang dia telah batal wudu tapi dia tidak mengetahui mana satu datang dulu, khalas kita mengatakan awak tidak ada wudu. Ini muqabil asah. Senang. Yang ini maksudnya kita tak payah apa kita mengatakan nak memikirkan ini tentang ini perkara yang ini tersebut. Boleh insya-Allah. Masya-Allah, kita dah 1 jam tu belum ni? Kenapa tak nak lama-lama? 51 minit. Baik, kita baca lagi sikit. Sekarang kita dah habis ini bab berkenaan ini dengan berkenaan dengan perkara-perkara yang berkenaan dengan perkara-perkara yang mengharamkan seseorang itu kalau sekiranya yakni dia tidak ada wudu. Baik. Fasl fi adab al-khala' wa fi al-istinja'. Yuqaddimu dakhilul khala'i yasarahu wal khariju yaminahu wa la yahmilu dhikrullah ta'ala wa ya'tamidu jalisan yasarahu wa la yastaqbilu al-qiblata wa la yastadbiruha wa yahrumani bis-sahra'i wa yab'udu wa yastatiru. Jadi sekarang kita lihat ini penulis ini mengatakan faslun fi adabil khala. Fi adabil khala. Ini adalah berkenaan ini dengan adab-adab ini masuk tandas. Khala ini yang dimaksudkan di sini adalah tandas. Khala daripada perkataan khalwah. Yang ini sebab ini khalwah ini kita berada seorang diri. Jadi kita bila masuk tandas yang ini kita berada seorang diri, betul ke tidak? Yang ini kita tidak akan memasuk tandas dengan orang lain. Jadi yang ini kita berada bersendirian. Itu sebab ini tempat ini dikenali ini sebagai khala. Yang ini tempat ini bersendirian. Ini dalam segi bahasa. Maka adab-adab ini dalam tandas, maka pertama sekali penulis ini mengatakan yuqaddimu dakhilul khala'i yasarahu. Yang ini seseorang itu pertama sekali bila dia nak masuk ini ke dalam tandas, maka disunatkan baginya memasuk ini dengan kaki kiri. Kalau sekiranya tandas itu masya-Allah ini seperti tandas rumah kita, tidak ada masalah. Kita tahu yang ini mana had ni.
Tapi bagaimana kalau sekiranya tandas itu di padang pasir? Sekarang satu orang ini kalau berada di padang pasir dan dia nak buang air kecil ataupun buang air besar, tentu sekali padang pasir tidak ada macam apa pintu ataupun had, betul ke tidak? Macam mana kita nak mengetahui bagaimana kita nak masuk dengan kaki kiri? Yang ni macam mana ini kita nak mengetahui hadnya? Yang tempat ini merupakan ini tempat yang kita akan ini melakukan tandas. Maka di sini kita lihat, apabila kita niat menjadikan tempat ini sebagai tempat membuang air kecil ataupun ini membuang air besar, maka dia mengambil ini hukum tandas. Dia mengambil ini hukum yang ditandas. Maka kita memasuki tempat yang diniatkan sebagai tandas dengan kaki kiri. Dan kita baca doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'is. Kalau sekiranya ada orang ini dia tidak ada kaki kiri, maka dia boleh menggunakan tongkatnya dan masuk dengan tongkat. Jadi tongkatnya di sebelah kirinya. Maka dia mengambil hukum kaki kiri. Jadi ini adalah daripada apa kita mengatakan perkara yang ini disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi. Dan begitu juga bagi rumah yang baru ini, misalan kalau sekiranya kita membina tandas dan kita niat dengan binaan ini adalah tandas, maka dia mengambil hukum tandas. Bila kita membina tempat dan kita niatkan ia sebagai tandas, maka dia mengambil hukum tandas. Wallahu a'lam bissawab. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini insya-Allah ya. Nanti insya-Allah minggu depan kita akan meneruskan yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Ya. Apa untuk whiteboard ataupun poster kan Ustaz? Tadi Ustaz sebut pasal kalau sebab dia tulis ayat Quran